Hadi duralım. Kita main. Buat apa boleh. Dah sudah tak tu. Hello guys, I play Ghibli. I want to escape the prison. Yeah. The new update today is the new update. But saya terlibat hati-hati sebab nanti polis ambil, nanti polis ambil dah tahu, nanti polis ambil dah tahu, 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 dah tahu. Oh ya, baik. Bila bila orang nak tembak awak ni. Terjut saya. Terjut saya. Dah masuk cepat. Sok, sok. Masuklah. Saya tak sewa masuk-masuk. Masuklah. Pistol. Mati pun awak tak tahu main. Saya nak matikan awak. Saya nak matikan je. Lima orang kan matikan Luna Shot kan. Kita nak naik atas. Ada helikopter. Saya nak elevator sahaja. Terjut saya. Saya nak lamik helikopter. Cepat sikit. Dah slow, dah slow. Naik, naik, naik. Naik. Say bye. Oh, ada orang ke? Alah, dia tak mati. Alah. Dah naik, cepat. Saya ada bom. Saya letupkan awak. Alah, tak tahu saya ada bom. Nak naik kereta ini je. Oh ni nak naik saya sangat agasal. Dah ada awak ada benda macam tu. Takpelah, bye bye. Cuik kereta orang. Tak payah, tak payah lah. Tapi saya boleh teleportan kereta, spawn kereta kat garage. Tak ada update lah. Yang garage yang ada di tempat tu dia boleh tengok sama-sama. Atas teman dia tak spawn kereta. Banyak tapi saya tak apa-apa beli. Bayar obat. Free. Free. Ni free. Duit. Lepas tu robot. Saya tak suka yang duit ni pun duit tu kaya je. Saya dah
Memero tak pernah. Keliling saya nak ini tu. Alhamdulillah, tapi saya nak tak spoiler. Saya suruh tu warna hitam. Hitam. Merah je lah boleh. Budak. Cantik tapi warna hitam. Saya pun suka warna hitam. La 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 la. Saya nak cuci bag. Saya nak cinta. Tak ada kata-kata macam mana. Gelap. Wait. Saya open the phone. Tak jadi. Memang tak jadi. Esok je lah. Aje je bukan esok. Tidak datang, saya datang lah. Mula-mula saya nak lock the bag. Ha ha ha. Lock the bag. Lock the bag. Bag, bag, bag. Bang, bang, bang. Halalak tak ada polis. Ada polis, saya mati sendiri dulu. Tahu polisnya baik. Tahu tak, tak pernah tutup. Aduh, tak sini. Ini jalan mati, ini bukan jalan mati. Tak amazing, kena buta. Saya lock dengan lock celah museum pun kena. Nanti ada rush kita yang tiga. Kita lock. Boleh tengok sama-sama. Sebenarnya boleh tengok sama-sama ajak orang nampak buku. Masuk dalam boleh seperti itu, tapi tak boleh. Bunuh. Bunuh betul. Ya je lah. Bunuh sangat. Kiri. Oh, dia kiri tempat. Tapi bunuh tempat. Dua kereta. Kereta. Saya nak naik atas. Nak lock museum. Saya nak lock museum tapi saya tak ada duit. Kata museum patut duit. Saya tak ada nak beli banyak benda. Kereta. Kereta saya nak beli. Semua kereta, semua motor. Buat baik. Ferrari. Tak faham, saya tak tahu nama. Naik ni ada orang. Selamat jumpa. Saya suka lock benda sama. Ya. Alamak, ada orang mati. Ada orang mati. Saya nak main komputer.
Sedap apple ni untuk kesihatan. Jaga diri. Ingat terpoli. Apa-apa. Kita cuma tinggal. Saya tak nak makan dalam tu. Tak ada barang, ada duit. Saya nak duduk diam dulu. Biar saya tengok makan apple. Apa ni kasi itu saya tak sih. Tu slash e dan ulang besar pula. Slash e dan saya duduk sini nak makan apple. Bye. See you next time. Bye. Subscribe and like. See you next time. Bye.